Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, pada video yang sebelum ni, kita telah belajar mengenai gandaan, gandaan sepunya. Okey, jadi cara untuk kita tentukan sama ada nombor itu ialah gandaan sepunya untuk nombor-nombor yang tertentu ialah kita ambil nombor ni, kita bahagi dengan nombor itu. Kalau boleh dapat angka yang tepat, maka ia ialah gandaan, gandaan lah. Okey, dan kalau boleh bahagi dengan nombor lain juga secara tepat, maka dua-dua itu ialah gandaan sepunya. Okay, gandaan sepunya bagi dua-dua nombor berikut. Okay, jadi itulah cara dia untuk kita tentukan gandaan sepunya. Okay, sekarang ni kita akan carikan ataupun kita akan senaraikan gandaan sepunya yang pertama. Okay, contohnya kalau soalan minta. Okay, contoh yang kedua. Contohnya soalan minta senaraikan. Dia suruh keluarkan. Dia suruh tulis semua gandaan sepunya. Dan dia nak lima gandaan sepunya pertama. Okay, bagi dua, uh, tiga dan empat. Okey, macam mana kita nak buat? Okey, cara dia ialah okey, lima gandaan sepunya ni ialah kita punya soalan lah. Ini yang kita nak cari lima gandaan sepunya yang pertama. Okey, apa yang boleh kita buat? Okey, mari kita tengok. So first thing ialah kita perlu cari gandaan sepunya dulu. Untuk tiga-tiga nombor ni, gandaan yang sepunya yang pertama. Kita cari gandaan sepunya yang pertama. Jadi, ya okay, cikgu tulis kat step sini eh. Nombor satu, cari gandaan sepunya pertama. Bila dah dapat, cari 5 gandaan sepunya untuk gandaan sepunya itu. Okey. Kalau baca macam ni memang pening. Apa benda ni? Okey, senang sahaja. Macam ni. First step kita cari gandaan sepunya pertama dulu untuk 2, 3 dan 4. Okey. So, 2. Okey, apa gandaan untuk 2? 2 4 6, 8, 10, 12 dan seterusnya. Okey, no. Gandaan untuk 3, 3, 6, 9, 12, 15 dan seterusnya. Okey, gandaan untuk 4, 4, 8, 12, 16 dan seterusnya. Okey, antara ni, mana satu ialah gandaan sepunya? Okey, 2 bukan, 4 bukan, 6, 6, 6, 6, ni tak ada 6. So, bukan 8, 8, ni tak ada 8, bukan. Okey, kita tengok 12, 12, 12, 12. Haa, jadi 12 ni, ini ialah gandaan sepunya pertama. Bagi nombor 2, 3 dan 4. Ini ialah gandaan sepunya yang pertama untuk 2, 3 dan 4. Okey, sekarang ni kita pergi kepada step 2. Kita dah jumpa dah gandaan sepunya pertama. Kita perlu cari 5 gandaan sepunya untuk gandaan sepunya itu. Jadi, gandaan sepunya ni ialah 12. Cari 5 lagi gandaan sepunya untuk 12. Jadi, kita dah tahu 12. Cari gandaan untuk 12. 12, 24, 36, 48 dan 60. Ha, itu sahaja. Boleh? Ha, jadi inilah lima gandaan sepunya. Ini ialah lima gandaan sepunya pertama bagi dua, tiga dan empat. Okay. Boleh faham tak? Okay. So, first, first step cari dulu gandaan sepunya untuk tiga-tiga nombor ni yang pertama. Lepas tu buat pula gandaan untuk gandaan sepunya itu. So, gandaan dia ialah dua belas, dua puluh empat, tiga puluh enam, empat puluh lapan dan enam puluh. Inilah gandaan lima gandaan sepunya pertama bagi dua, tiga dan empat. Okay, so boleh? Boleh faham? Okay, so contoh. Kita buat lagi satu contoh. Okay, ni A, ni B. Okay, sekarang ni kita cuba cari lima gandaan sepunya untuk tiga dan lima. Okay, ni senang sikit. Okay, dua okay, sahaja. Jadi, first step kita perlu cari gandaan sepunya pertama untuk tiga dan lima. Okay, jadi kita tulis dulu. Gandaan untuk tiga ialah tiga, enam, sembilan ah 12 15 dan seterusnya. Okey, 5 gandaan dia ialah 5, 10, 15, 20 dan seterusnya. Okey, mana satu ialah gandaan sepunya? Kita tengok. Yang mana yang sama? Antara ni 15 ialah yang sama. Jadi 15 ialah gandaan sepunya. Okey, yang pertama. Okey, dah selesai. So sekarang ni kita dah jumpa 15, kita nak cari 5 gandaan sepunya. Per ah, sorry. Pertah pertama. Jadi kita dah jumpa 15. Jadi 15 ni kena kena buat gandaan untuk 15 pula lah. 15, 30, 45, 60 dan 75. Okey boleh faham tak? So uh, yang ni ialah, ialah gandaan sepunya pertama bagi 3 dan 5. Okay? Ha, so, 15, 30, 45, 60, 75 ni ialah gandaan sepunya. 5 gandaan sepunya yang pertama bagi 3 dan 5. Okey, sekarang ni kita pergi kepada lagi satu bab iaitu yang terakhir sekali. Kalau tengok, kita dah tahu tentang gandaan, gandaan sepunya. Okey, dan sekarang ni kita nak buat gandaan sepunya terkecil atau nama kecil dia ialah GSTK. Okey, mari kita tengok apa itu GSTK. Okey, kalau tadi kita dah tahu gandaan sepunya. Okey, sekarang ni antara ni manakah gandaan sepunya yang terkecil? Okey, mana gandaan sepunya yang terkecil? Okey, jadi kalau tengok kat sini, antara ni, mana gandaan sepunya yang paling kecil? Ia ialah 15. Kalau ini gandaan sepunya yang paling kecil, ialah 12. Okay. So, ini ialah kita panggil GSTK. Okay. So, ini ialah GSTK. Gandaan yang paling kecil. Yang sama, yang, sepru, yang sepunya tapi yang paling ke kecil. lah, inilah. lah gandaan sepunya yang paling kecil. Okay. Jadi, sekarang ni macam mana kita nak tentukan GSTK? Ada tiga cara untuk kita menentukan GSTK kita. Okey, ada tiga cara. Okey, cara yang per... cara yang pertama, okey, maafkan saya. Kita guna dua cara saja sebab cara yang ketiga tu agak complicated dan kita nak yang mudah-mudah. Ha, kita tak nak yang susah-susah pening kepala. Okey, sebab mana-mana cara pun boleh guna, tapi cikgu nak kenakan dua saja cara. Okey, cara yang pertama ialah kita boleh cari GSTK dengan senaraikan semua gandaan sepunya. Okey, dan cara ni sebenarnya kita dah guna dah. Inilah kaedah uh, kaedah senaraikan. Kita senaraikan semua dan kita tengok yang mana yang paling kecil. Yang mana gandaan serupa atau sepunya yang paling kecil. Ha, ini cara senaraikan semua gandaan sepunya. Okey, sekarang ni yang satu lagi benda yang kita nak belajar ialah pembahagian berulang untuk kita mencari GSTK. Okey, ha ini yang kita belum belajar. Ini kita dah buat dah tadi sama sahaja. Ni yang kita belum belajar. Okey, jadi mari kita tengok kepada contoh. Okey, contoh satu tentukan GSTK bagi ke okay, A2 dan 3. Okey, bagaimana kita nak buat? Okey, jadi ada dua cara kan? Okey, satu cara ialah kita boleh senaraikan. Okey, cuba senaraikan dulu. Senaraikan semua gandaan sepunya. 2, 4, 6, 8, 10, 12 dan seterusnya. Okey, untuk si, gandaan 3, 3, okey, 3, 6, 9, 12 dan seterusnya. Okey jadi mana satu yang gandaan sepunya yang paling kecil? Yang paling kecil kalau kita tengok inilah yang sepunya dan yang paling kecil. Jadi GSTK ialah 12. Okey. So boleh tak? Eh sorry sorry sorry. Yang ni ialah GSTK nampak tak? 6 dengan 6. Ha okey. So cikgu pun boleh buat kesilapan eh. Ah ha, so sebab cuai. Ha jadi jangan kamu buat kesilapan yang sama. So tengok ni 2 3 2 4 6. Ni 3 6. Jadi 6 dengan 6 ni ialah GST GSTK sebab ini adalah gandaan sepunya yang paling kecil. Jadi GSTK dia ialah 6. Okey? Okey. Itu kaedah senaraikan semua gandaan sepunya. Okey, kalau dia nak pembahagian berulang, macam mana kita nak buat? Kita buat kaedah yang sama, lukis L, lepas tu tulis 2 dan 3. Kemudian bahagikan, cari satu nombor yang boleh bahagikan. Tak perlu serentak pun tak apa. Kalau yang serentak itu untuk Uh, faktor sepunya terbesar Tapi, ini gandaan Gandaan ni tak perlu cari Nombor yang boleh bahagikan serentak Mana-mana nombor pun boleh Okay, mulakan dengan nombor yang kecil dulu lah Mudah Okay, 2 2 bahagi 2 dapat 1 3 boleh tak bahagi 2? Tak boleh Jadi, bawa 3 turun Okay, kalau boleh bahagi dia, dia bahagi terus Okay, so 1 dah selesai Sekarang ni kita nak bahagi 3 2 boleh tak bahagi 3? Tak boleh Jadi, apa yang boleh bahagi 3? 3 Okay, tinggallah 1 Yang ni, 3 bahagi 3 Tinggal 1 Bila dah tinggal 1 Kita dah selesai Okay, jadi sekarang ni JSTK macam mana nak buat? JSTK ialah kita ambil dua ni, kita darab dengan tiga. Ni, dua darab tiga. Kan dapat berapa? Enam. Ha, itulah kaedah kita untuk mencari JSTK menggunakan pembahagian berulang. Ingat, bahagi tak kisahlah ambil nombor apa pun, janji boleh bahagi. Sampai akhirnya tinggal satu dengan satu. Okay, jadi nombor itu kamu perlu ambilkan dia punya faktor ni darab. Ha, dan itulah kamu punya JSTK. Okay, mari kita buat lagi satu contoh. Kita buat lagi satu contoh untuk mencari GSTK kita. Okey. B. Okey, cari GSTK hmm, um, untuk 369. Okey. Jadi, kaedah yang pertama kita boleh senaraikan. Kalau kamu tak yakin guna pembahagian berulang, boleh senaraikan. Okey, tapi senarai ini dia makan masa sikit lah. 3, okey. Senaraikan dulu. 3, 6, 9, 12, 15, hmm, um, 18, 21, 24 dan seterusnya. Okey, kalau 6... 6, 6 12, 18 lagi, okay? uh, 24 dan seterusnya. Kalau gandaan 9, 9, 18, 20 uh, sorry ada tak? Uh, Okey ada 27, 36 dan seterusnya. Okey, jadi mana yang gandaan sepunya yang paling kecil? Kalau kita tengok kat sini 6, 6 bukan? 9, 9 bukan? 12 bukan? 15 bukan? Jadi 18, 18 sama. Nampak 18, 18, 18. Ini ialah gandaan sepunya yang terkecil Jadi GSTK ialah 18 Okay Okay Seterusnya kalau kita tak nak guna ni Kita boleh guna kaedah pembahagian berulang Jadi tulis L 3, 6, 9 Okay mulakan dengan nombor apa-apa pun boleh Tapi cuba guna nombor yang kecil Tak perlu guna nombor perdana pun boleh Nak guna nombor perdana pun boleh Okay tapi saya lihatlah guna nombor perdana dan nombor yang kecil Okay 3 Kita mula dengan 3 Okay so 3 Bahagi 3 dapat 1 6 bahagi 3 dapat 2 9 bahagi 3 dapat 3 Okay selesai So next kita boleh guna 2 sebab nak bahagikan dua ni kan. So, yang dah bagi satu, bawa turun je. Okey, dua bahagi dua, satu. Tiga boleh bahagi, tak boleh. Bawa turun tiga. Okey, lepas tu, tinggal tiga sahaja. Okay, so tinggal satu, satu, tiga bahagi tiga, satu. Dah selesai. Okay, jadi nombor ni kamu perlu darabkan. GSTK sama dengan tiga darab dua darab tiga. Jadi, tiga darab tiga dapat enam. Enam darab tiga dapat 18. belas. Itu sahaja. Itu sahaja untuk mencari GSTK. Ha, jadi, kalau kamu tengok, kita dah selesai. Okay, bab dua ni. So, daripada awal, kita dah belajar tentang faktor. Faktor perdana, penfaktoran perdana. Lepas tu, kita dah belajar tentang faktor sepunya terbesar. Okay, lepas tu, kita masuk kepada gandaan. Gandaan, kita dah belajar tentang gandaan. Cara untuk men menyenaraikan semua gandaan-gandaan. Lepas tu, kita cuba mencari gandaan sepunya dan sepunya terkecil. Kalau nak cari gandaan sepunya terkecil, boleh boleh guna dua cara yang cikgu ajar tadi. Satu cara ialah senaraikan semua gandaan sepunya. Lagi satu cara boleh menggunakan pembahagian berulang. Hmm. Ha, tapi pembahagian ni jangan confuse dengan uh, FSTB punya pembahagian. Yang tu tak perlu sampai uh, semua sama dengan satu. Tak perlu. Itu perlu bahagi secara serentak. Yang ni kamu boleh bahagi saja sampai akhir dia tinggal satu dengan satu. Okay. Lepas tu darab dia punya ni faktor dia. Okay. Itu sahaja untuk bab dua. Okay. So cikgu akan jumpa kamu lagi pada masa yang akan datang, pada video yang akan datang. Okay. So assalamualaikum dan bye-bye.